Hai, assalamualaikum. Okey, hari ini saya baru saja beli toaster baru. Sebab apa? Sebab toaster saya, saya dah pakai hampir 10 tahun. Dah lebih rasanya 10 tahun. Toaster tu jenama Kenwood, memang tak tahan sangat lama. Okey, tapi baru-baru ni apa yang terjadi bila saya tekan je, satu rumah trip. So there's something wrong dan saya tak nak repair lah sebab dah lama sangat, so tak berbaloi. And saya pun dah pakai lama kan, so berbaloi bagi saya untuk saya beli toaster tu. So saya cari toaster baru jenama Kenwood. Saya rasa tak berbaloi nak beli sebab harga dia dah terlalu mahal sekarang. So saya cari toaster yang lebih kurang sama dengan toaster Kenwood yang saya ada dulu. Sebab dia boleh angkat dan boleh panaskan contohnya croissant ke, roti bun ke semua. So dua dalam satu, dia boleh masukkan slice toaster kita tu. Satu lagi dia boleh angkat, lepas tu kita boleh panaskan daripada atas. So saya cari benda tu, saya nampak yang paling okey adalah brand Philips ni. Okay, so Philips yang saya beli ni, jenama dia HD2581/91. Okay, so saya beli di Shopee, harga dia hanyalah RM83.90 dan disebabkan saya dapat diskaun untuk special delivery, so total jadi RM75.51. Sangat murah lah berbanding dengan jenama lain. Okay, so Philips pun it's not bad. Dia punya jenama kan, dan dia punya quality barang agak okay, especially barang-barang daripada barang-barang untuk apa tu, kitchen household. Okay. Okey, sebelum tu sila support saya dengan tekan butang subscribe dan tekan butang loceng. So, inilah dia toaster Philips. Okay. Ada dua pilihan warna, iaitu warna hitam dan juga warna putih. Kenapa saya beli warna hitam? Sebab kalau warna putih lama-lama, sebab dia plastik kan, lama-lama dia akan jadi kekuningan. And apabila roti ke apa ke terbakar, terlebih terbakar ke, so dia punya kesan tu boleh nampak dekat body tu. So saya tak suka tengok benda macam tu. Okay. So kita boleh tengok kat sini dia punya penerangan, dia punya design. Compact, lepas tu bahagian atas boleh buat memanas. Okay. Okay, dia ada tray untuk keluarkan dia punya apa tu, breadcrumb. So ada beberapa function yang agak menarik lah, sebab tu saya ambil yang ini. So kita tengok apa ada kat dalam ni. For information, ini adalah versi di kita panggil kalau Philips dia ada versi dia Viva lah collection. So ni dia daily collection. Daily collection ni bermaksud yang biasalah harga mampu milik lah. Okay, kalau yang lain Viva semua tu dia lebih kepada orang kata premium. Okay, sebab macam saya tak nak really spend so much money untuk toaster, sebab toaster pun kita jarang pakai kan. Ni seller dia dah letak receipt kat dalam ni. Ada receipt dia dalam ni. Harga dia RM87.93. Dekat dalam ni kita ada international warranty. Okay, ini international warranty, dia bagi dalam beberapa bahasa. Ini cara-cara nak guna dia. User manual. Okay. Tapi toaster kan senang nak pakai je, macam tu je. So tak payah nak kena-kena. Dia ada dalam bahasa Melayu. Ada dalam bahasa Melayu, jaminan dan servis semua diceritakan kat sini. Okay. User manual. Okay, yang kat sini tadi, sorry ya, sini dia cerita kat dalam ni, cerita pasal servis. So yang ni servis, ni user manual. Ini user manual dia. Okay,
Dalam dia macam ni. Dia ada warranty card untuk kita. Untuk kita postkan. Oh, dia boleh scan je. Oh, lagi senang. Dia boleh scan je kat sini. Kita boleh hantar je terus. Alright. So, inilah toaster Philips. Saya ada juga tengok brand Tefal, yang harga dia lebih kurang tapi agak mahal sedikit berbanding dengan Philips ni. Yang saya suka dekat brand tu adalah dia punya konsep tu. Dia boleh tutup, bahagian atas ni boleh tutup. Dia ada penutup dia. Tapi dia tak ada ni. Dia tak ada, orang kata, pemanas bahagian atas ni. So, jadi saya tak minat lah. Okay. So, saya suka benda ni. Sebab kadang-kadang kalau kita tengok kat sini, ini kita boleh muat roti kan dalam ni. Tapi kalau roti yang jadi bulat, ini jadi bun. So, susah untuk kita bakar lah sebab tak muat dalam ni kan. And kalau kita nak panas pun, kita kena panaskan dalam oven ataupun panaskan dalam microwave. Okay? Tapi dengan adanya benda ni, kita just tekan. Kita just boleh je letak kita punya roti ke apa semua dalam ni. So, dia boleh panaskan. Okay? Sambil kita gunakan ni untuk panaskan ataupun buat toast macam biasa. Okay, kat sini dia ada function untuk bakar roti dan juga untuk function defrost. Okay? So, kita boleh adjust lah. Ini untuk defrost. Okay? Kalau ada setengah orang tu, roti dia tu roti yang jenis macam dia simpan dalam tempat beku. Kalau kat hotel ke semua, dia nak elakkan roti tu expired, dia letak bahagian beku. So, kalau nak toast benda tu, kita kena letak bahagian ni lah untuk defrost. Okay? Lepas tu, dia ada tray kat sini. Selalu kalau kita bakar, kalau kita bakar roti kan, dia punya serbuk, serdak tu, ataupun dia panggil breadcrumb, akan jatuh ke dalam. So, kita nak cuci pun susah. Dia akan tersangkut-sangkut kat celah ni kan. So, nak keluarkan susah. So, kalau kita ni, kita kena buka skru. Memang agak rumit lah. So, yang ni lagi senang sebab dia just letak macam ni je. Okay. Okay. Lepas tu, bahagian bawah ni, yang paling saya suka, dia ada tempat untuk simpan wire tu. Okay. So, apabila kita tak nak guna, kita boleh je selitkan dia kat dalam ni. Okay. So, tak adalah dia berlengkar sangat. Okay. Alright. So, tu satu hal. Satu lagi, apabila contohnya kita punya toaster dengan kita punya plug tu agak dekat. So, bila kita buka semua macam ni, kita letak dekat plug kita kan. So, wire ni nampak macam dangling. So, kita tak suka. So, kita boleh selit. So, nampak lebih kemas lah. Okay. So, saya sangat suka daripada segi design and concept dia. Saya dapat balik apa yang saya ada masa saya guna Kenwood punya. So, memang sebiji. Cuma brand je lain. Dia punya body je. Yang tu body dia stainless steel. Yang ni body dia plastik. Sebab dia daily collection. But, I'm okay because toaster ni kita jarang pakai. Pakai sekali-sekala sahaja. So, I'm okay with the plastic condition. Cuma, make sure lah kita beli yang warna hitam. Sebab warna putih, andai kata kita terlupa untuk ataupun kita tekan ni terlalu lama sangat. So, kita terlupa. So, dia akan berasap-rasap kan? Bila dia berasap, so kat tepi-tepi ni akan start jadi kekuning-kuningan. So, you punya toaster tu nampak tak cantik lah kan? So, might as well kita ambil warna hitam. So, tak adalah nampak sangat. Kan? So, dia punya look tu lebih lama lah tahan. Okay? Alright. So, itu sahaja perkongsian saya hari ini tentang unboxing Philips Toaster. So, kalau berminat, saya akan selitkan sekali dia punya link kat mana nak beli benda ni. Sebab saya dah survey dah. Dia ada banyak, banyak kedai yang jual dalam Shopee pun. And dia punya harga berbeza-beza. So, ini yang saya dah survey, kedai ni yang paling murah. But, maybe dia akan bertukar from time to time. So, kalau you nak beli, survey dulu. Okay? So, kena ingat kalau you suka pakai ni, ini salah satu benda yang sangat-sangat berguna. Okay, jarang toaster lain ada macam ni. Okay? So, saya suka ni.
Okay, kalau you rasa macam you nak panaskan bun ke pau ke apa ke semua, so this is the right solution for you. Okay, itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.